Pendap ke Jennifer Lopez yang cinta Sean Krim Jong kabur aktor bernam juga pertai, kata Ben Netflix. Gomba perang itu bergomjuhi ke pertai Brokaway, membaga Jennifer Lopez ke dikawai nekin Norway Poponam juga pertai, memperhaga juga puar ke diri ke aktres. Gomba haka nekik ganti ke pemerintahan nakal yang ketika Norway Poponam juga pertai, kelap pendap yang cinta Sean Krim Jong kabur weneki aktor Poponam juga pertai, kata Ben Netflix. Mbak dia balas terberi hukum buat niki aktor balas cementai ke role jong Batman agni Islam kepal lain. Kan niki cie tu aja kini kerangut kira pau nanjo ke pertai. Kamdei setia kesin Banikong, Henry Kalade kesin Barsian. Mbak dia kan niki cie tu dan buram juga kini kerangut di semula. Lapan dah pakai cakap sah jong Ben Affleck. Kata apa sahaja aja dia. Kabri kau niki celah jong kerja mereka. Empat hak ini ke video pelabur ni yang kecil tu ajang tiga orang. Empat ketukum kecil tu ajang Ben Affleck berkum juru ke Jennifer Lopez. Empat hak ini kecil tu ajang kiri ini kesin ke bar. Kim Chamla invite setia ke Bobon Palang. Henry Kelashu invite tangan si Spangut ke Brio. Kata ke Bekentu bagi bayang asem. Berkum juru ke Parlok Perjuat. Hak ke Power Bukis Nam ke Balina Hasho Ben Affleck bagi Jennifer Lopez ke Nesho yang kelan. Nak kelan kini ke Arnold Killeran sanggut kikun. Empat hak ini kekenti ke pemerintah. Baru kini kesanggut kikun. Kila saki ya gijung lau biang kawai jangka yang kesem joki. Empat kene, kapan pau ya kentak jangka jingkemen. Kau boleh syukur.